Cadangan untuk menjadikan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM sebagai badan induk pensijilan barang halal di peringkat antarabangsa bakal dibincangkan dalam rangka kerja keusahawanan kebangsaan NEF. Tegas Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Seri Muhammad Rizwan Yusof, JAKIM perlu dijadikan sebagai satu organisasi penting persijilan untuk semua produk-produk halal yang dikeluarkan di peringkat antarabangsa. Kalau ini kalau kita lihat, JAKIM cuma boleh diperkenalkan kepada negeri-negeri yang kita tertumpu untuk memasukkan barangan halal ke Malaysia. Tetapi kalau kita lihat di Argentina contohnya, kalau dia boleh menjual barangan halal di negeri Islam yang lain tetapi tanpa JAKIM punya pensijilan, tetapi di Malaysia kita tidak boleh menjual barangan halal itu sebab tanpa JAKIM. Inilah antara perkara-perkara yang kita sedang berbincang untuk memastikan JAKIM ini is a very significant body. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Permatang Pauh Nurul Izzah Anwar. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Muhammad Rizwan menjelaskan bagi tempoh 1 November sehingga 28 Februari lalu, sebanyak 3,268 permohonan diterima untuk mendapatkan pensijilan halal Malaysia. Daripada jumlah itu, sebanyak 1,624 syarikat telah diberi pengesahan.